السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أله وصحبه أجمعين ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Ana hamdulillahi wala quwwata illa billahi alali azim. Allahumma ajina minan nar, Allahumma ajina minan nar, Allahumma ajina minan nar, bi yassir wala tu'assir amma ba'd. Al. Alhamdulillah rafa' syukur hadra Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih lagi diberi kesempatan oleh Allah untuk kita terus memimarahkan kuliah duha majlis ilmu insya-Allah. <coughs> Baik. Uh, masih membicarakan prinsip-prinsip atau dasar-dasar Islam yang berhubung kain ataupun berkenaan dengan halal dan haram. Okay, kita dah sebut dah dulu prinsip yang pertama dulu. Uh, okay, iaitu setiap sesuatu itu al-aslu fil asya al-ibahah. Okay, asas sesuatu itu adalah al-ibahah adalah harus maksudnya dibolehkan. Sehingga ada dalil, ada bukti daripada Quran, hadis Nabi, kajian saintifik dan sebagainya yang menunjukkan kata ia adalah haram baru boleh hadis jadi haram. Kalau tak ada apa bukti yang menunjukkan kata ia haram dan sebagainya maka ia diharuskan ataupun di, dibolehkan insya-Allah. Itu prinsip yang saya sebut dululah panjang lebar dah. Baik. So kita tengok prinsip yang kedua pula lah. saya okay. dia banyak ni, dia ada 11 prinsip dah. Baik, kita tengok prinsip yang kedua. Okay. Iaitu kuasa halal dan haram adalah hak Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Okay. kalau dalam Arab dia panggil at -tah tahlil at-tahrim wa haqqullah wahdah. Kan? Yeah. kuasa ataupun nak menentukan halal, tahlil wal-tahrim. Nak menentukan kuasa itu satu benda itu halal dan haram. Itu haqqullah wahdah adalah merupakan hak Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Kita tak boleh buat apa. Kalau Allah ta'ala kata macam tu, kata halal, halal. Kalau Allah ta'ala kata benda itu haram, haram lah. Lepas ditambah oleh Nabi sikit. Ada perkara-perkara yang tak disebut oleh Allah ta'ala dalam Quran. Allah ta'ala sebut empat je kalau kita tengok dasar dia. Inama harrama alaikumul maitah, waddam, walahmal khinzir wa ma uhilla bihi li Ini ada empat dasar dia kan. Dia sebut dalam Quran. Jadi macam mana hal lain yang kita tak boleh makan sebagainya ha, dibawa Nabi lah Nabi cerita yang macam ni macam ni macam ni itu saja tapi kita nak pandai-pandai kata benda tu halal tanpa ada apa bukti dan sebagainya tak boleh tu so hak halal haram ini adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala baik dia kata sesungguhnya Islam membataskan kekuasaan yang mempunyai hak menentukan halal dan haram dengan menarik hak itu dari tangan makhluk. Ha, dia tak bagi kuasa halal haram ni ke tangan kita. Kan? Ha? ah ha, kau dia bagi kuasa halal haram tangan kita halal saja. Sedap je halal, sedap je halal. Ha, tak boleh. Ha, sebab tu walaupun sedap tak mana pun tapi oleh kerana dia banyak benda yang tak boleh maka dia tetap haram. Ha, macam tu. Dia tak bagi kuasa menentukan halal haram ni di kita tak boleh. Oh, Allah Taala akan bagi menentukan. Ha, nak makan nak makan benda yang ha, haiwan yang ha, ha, Asal asam macam ni kalau nak jadi halal ha, kena ikut macam ni. Sembelih macam ni, sembelih macam ni, sembelih macam ni, buat macam ni baru jadi halal. Tak boleh pandai-pandai kita suka-suka. Kita pun pandai, eh tak payah lah semulis. Kat airport tengkok je, ya, kira boleh lah. Ya, janji mati. Oh tak boleh. Kalau dia bagi macam tu kat kita lah. Hmm. Habis. Ha, sebab tu Allah Ta'ala tentukan. Nak makan binatang macam ni, ha, kena semulis. India dia punya syarat-syarat dia. Nak, nak. Tak mau tak boleh. Ha, itu hak mutlak yang Allah Ta'ala bagi kepada dia, Allah Ta'ala yang menentukan dan ditarik benda itu daripada tangan manusia. Tangan makhluk. So kita tak ada hak untuk nak menentukan halal haram. Biar apa sahaja darjatnya dalam agama Allah Subhanahu Wa Taala ataupun dunia manusiawi. Apa pangkat dia dalam dunia ni pun dia tak ada hak untuk menentukan benda ni halal ni haram, tak ada. Walaupun sebesar-besar, agunglah dia kata gitu lah. Paling besar dalam dunia ni. Nak kata dia keluar pentah, okey. Ayam tak balas tak bayar sembelih, Kepok gitu pun makan. No. Tak boleh. Tuan boleh faham? Ha. Tak ada. Hak kuasa hanyalah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata kalau apa nak makan binatang macam ni, mesti semelih sekian, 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 sekian syarat dia. Itu saja. Kita tak ada kuasa. Eh, aku ada kuasa. Aku tak mahu semelih. Aku nak kepok ya ayam tu. Kepoklah. lah. Tapi tak boleh makan lah. Makan. Ha. Kerana kuasa menentukan halal haram tu adalah Allah Ta'ala. Oi, oh, dia bagi kat kita ke? abin tuan. Lalu je. Rasa boleh kot. Sapu. Nah, Lepas tu dia bagi kat Nabi sikit. Pasal Nabi nak ulas lah. Ada benda-benda yang biantang-biantang. perkara yang tak boleh dimakan. Tak disebut dalam dalam Quran. Nah, Nabi lah ulas. Ha, nah, Dia tak bagi hak kat kita. Tidak ada raja atau sultan yang memiliki hak mengharamkan sesuatu dengan pengharaman pengharaman abadi ke atas hamba-hamba Allah SWT. Tak ada siapa kuasa. Barang siapa yang berani melakukan demikian, maka dia telah melampaui batasnya dan melanggar hak ketuhanan dalam perundangan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap manusia. Kalau dia sanggup buat gitu, memanglah. Kalau kita tengok agama lain boleh kalau kita tengok Buddha Buddha yang menentukan semua tu hak pakai oring tu tu dia punya tuhan dia ha apa dia panggil apa tu ah ha? Ha, ha itulah emiat akon dia itulah dia sami sami ha, nah jadi apa ketentuan dia jumpa sami tu ah ha, sami tu kata boleh boleh sami tu kata tak boleh tak boleh, tak boleh. sami ni macam tuhan dia kita tak letak untuk imam Tuhan kita, tak, tak. Saya nak tanya masalah, bolehlah macam ni. Untuk ha, imam kita, okey, macam ni, macam ni. Kita nak letak seratus tak boleh. Tapi dia letak ni, Sami ni. Oh, dia berhormat Sami ni, kan. Saya tengok dalam satu rancangan TV di airport Thailand. Antara airport yang lah di dunia. Antara yang tersebut di dunia. Orang lain semua baris ni. Untuk cop pasport nak masuk uh, sebelum nak berlepas. Depa ni tiga ekor ni, ha baju oring ni, dia mari tak payah. Tak payah berkata, masuk satu bilik VIP, terus masuk. Ha tuan bayanglah. Kita tu imam kena baring, minta maaf tu imam. Tak imam kena baring macam biasalah. Kita orang besar ya, menteri ke apa itu saja yang boleh yang masuk. Dia ada tu yang pakai kain ah, ha, kain oring dengan beg korek tu, beg apa? Bank itu yang bawa masuk airport. Pun dia bagi ha, VIP lah. Ha. Tak bayang. Dengan sleeper. Ha, dia pakai skrat, kan. Macam dia pakai kena ihram tu. Lepas tu dia pakai slipper, ya. Dia pun mujuk dia pakai sleeper. Setengah tu sleeper pun tak pakai. Tapi. Oi. Dah syak tu kat rumah saya tu bercam. Ha, ada taman utama tu. Atau tokong siam satu tu. Ha, dulu dia, dulu, dulu, dulu dia pun tak pakai sleeper ni. Tapi lah ni pasal paku banyak batu tajam dia pun tak tahan kot tu dia pakai slipper tu ha gitu batu bawa apa bawa cerik cerik uh, tembaga tu ha, dia buat tu pusing jalan kot bercam oh punya hebat dia ya. depa sampai tahap tu lah Pagi. jadi tok ni kata okey okey lah. saya tengok depa rencana naik ke gunung Everest ha, Nepal ni Nepal ni negara Buddha lah, negara Buddha. Ha, sebelum depa-depa ni naik daripada pelbagai negara mari, dia akan jumpa ni dululah. Tok Pekong ni ni, jumpa Siam ni. Ha, berapa stage tu? Oh, sebelum nak naik ke kemah pertama keempat untuk dapat restu depa ni dulu. Ni Tok Pekong ni. Dia baca apa tak lah, dan rencana tu lah dia tunjuk. Ha, lepas tu baru depa naik start uh, uh camp, camp base uh, base 1, base 2 sampai atas. Dia buat apa ni tu? Siap ni. Oh, punya hebat dia pun meletakkan tok pekong dia sampai tahap tu. Padahal kencing pun tak basuh, berak tak basuh. Hmm, gitu. ah. Eh? Ha, oh, tapi itulah yang paling hebat ni. Eh. Duduk dalam tok kong tu dekat tak dah tu. Dekat Tambun in uh, nak pergi ke tak kan dekat tok kong. Nah, tak ada itu itu. Baju pun tak basuh apa lah, tu. Bukan baju dia punya dantang tu lah. Ha, hmm, teruk. Macam mana dia apa boleh letak dia? Ha, depa punya tu dia. Cari jumpa, jumpa dia ni tu. Apa nak buat? Apa nak buat? Ha, apa kena nasib aku macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Ha, kita tak ada tak? Dia tak boleh. Semua hak Allah Taala paling tidak pun Nabi lah. Pasal Nabi dia ulas. <coughs> ada benda dalam Quran dia tak ada. Dia tak sebut Tuhan semua. Allah Taala nak sebut semua binatang dalam dunia ni tak dapat 30 juzuk. Ha, jadi dia bagilah nak, baginda SAW untuk menambah empat asas dalam Quran. Ha, lepas tu tambah lagi lah. ciri-ciri ha, binatang macam ni, ciri macam ni, ciri macam ni. Ha. Dia pun tak boleh nak cakap apa. Nabi pandai-pandai dia tak. Tapi dia berdasarkan tu. Ha, sampai tahap tu lah. Kita punya orang Islam tak tak. Baik. Barang siapa yang berani melakukan demikian maka dia telah melampaui batasnya dan melanggar hak ketuhanan dalam perundangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terhadap manusia. Sesiapa yang rela dengan perbuatan seperti itu dan tunduk terhadap perintahnya samalah dia seperti menjadikan pelakunya sebagai menyengutukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan dianggap ikutannya itu sebagai perbuatan syirik. Nauzubillah dia sama juga nanti yang ke depan nanti prinsip yang ketiga kot. Menghalalkan benda yang haram dan kita mengharamkan perkara yang yang halal adalah sama macam syirik. Benda tu halal, kita kata haram. Benda tu haram, kita kata halal. Sama macam kita mensyirikkan Allah. Jadi yang halal, halal lah. Yang haram, haram Nak kata macam mana? Baik, yang ni kalau kita pegang dasar tu ah, sama yang lebih kurang. Firman Allah Taala am syuraka usyara ulahu min ad-din yu'zan bihi Allah. Patutkah mereka mempunyai sekutu-sekutu yang menentukan mana-mana bahagian dari agama mereka? Ah, sebarang undang-undang yang tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey ada kalau Tuhan tak izin tak boleh buat apa dah. Tuhan dah kata tak walahmal khinzir. Tak boleh makan daging babi ni. Cakap macam mana? Tuhan dah sebut macam tu. Maitah tak boleh, tak boleh makan bangkai. Bangkai ni maksudnya yang yang tidak ada yang mati tidak ada campur tangan manusia. Ayam. Dia tak ada sembelih mati. Ha, maka dia bangkai. Tak boleh. Kita tengok sedap macam mana pun tak boleh. Banyak lagi lah. ni contoh hari itu. Allah uh, uh, Al-Quranul Karim telah mengecam kaum ahli kitab. Iaitu Yahudi dan Nasrani. Yang berani meletakkan kuasa halal dan haram. Di tangan rahib dan padri mereka. Ha, sama juga dengan Siam. Buddha. Sama juga dengan Yahudi. Sama juga dengan Nasrani. Apa-apa dia pergi jumpa pak ni. Bro ni. Bro yang duduk dalam gereja tu yang pakai. Ha, jumpa dia ni. Ha, dia ni cakap macam ni, macam ni, macam ni. Ha, dia ikut lah. Dia cakap tak boleh, tak boleh. Dia cakap ni boleh, ha, boleh lah. Semua, semua terletak di ahli kitab ni. Orang Yahudi dengan Nasrani. Ha, kita tak ada. Kita, kita, kita hukum ada pada Allah, bahde Nabi. Ha, cuma tanya, tak boleh. Kalau Tuhan kata tak boleh benda tu, tak boleh lah. Kalau, kalau Nabi kata tak boleh. Binatang yang apa serangga yang binatang yang menjijikkan Nabi dari segi normal manusia, normal fitrah manusia tengok dia jijik. Nah, contohnya. Dia tengok tak jijik, itu hal dia. Tapi binatang apa juga yang dari segi normalnya oh, jiwa fitrah ni tengok jijik. Maka dia tak payah makan. Lah. Tapi ada orang, eh saya tengok tak jijik, sedap ya. Itu hamnya pasal. Eh. Itu dia. Tapi dari segi normal kebanyakan manusia, tengok jijik. Lipas contoh saya sebut dulu kan. lipas ni binatang yang tengok konormal ni jijik. Tengok lipas. Kalau lipas masuk kain ni, dia tinggal kain di masjid, dia balik kosong gitu. Ha, cerita punya punya apa orang panggil geli geleman dia. Bini dia pun heram lah kain tinggal masjid. Wah, ada lipas dalam. Haa. Dia punya jijik dia, dia punya ha, ya. dia bukan ada apa sangat lipas tu tapi dari segi normal manusia tengok tak lalu. Makan tak boleh lah makan. Ada manusia, eh kami tengok sedap. Kami goreng, buh sirah, buah madu apa. Eh sedap pula ke apa. Itu apa punya pasal eh. Tapi dari segi Nabi sebut tak boleh, tak boleh lah. Itu sekejap, mudah. Aku nak ikut jiwa manusia, memang boleh lah. Ya. Waktu di siam dia goreng lipas macam-macam tu. Goreng lipas bagi crispy, ah ha, jual. Berapa ratus gram, berapa ringgit, berapa ringgit. Sambil ngaji kuliah duha, makan lipas. Contoh lah. Hmm. kapuh. <laughs> Krap, rap, rap, kan? Ha. Lipas. Tak boleh. Hmm. Walaupun ditentukan untuk imam tak boleh, benda ni, itu dia punya masalah. Dari segi hukum asal yang disebut oleh Nabi, ini dia benda-benda dia. Kita tak, tak boleh letak benda tu dekat ni. Macam ni dia letak suatu peratus dekat, ya, dekat pendeta dia. Rahib, rahib tu lah. Padri tu lah. Ha. Dia letak suatu peratus dekat, dekat dia tu. Kalau padri tu kata boleh makan, boleh. Macam siam tadi lah. Kalau tu suami tu kata boleh, boleh lah. Tak boleh, tak boleh. Macam hak tu lah. Kalau India yang ha, tiga line tu. Ha. Kan senang pun dapat tiga line ni tu kan. Dia tak boleh naik kereta. Dia naik basikal. Kahwin tak boleh. Lepas tu naik basikal duduk pun rumah lebih kurang. Ha, tu dia punya syarat nak jadi. Kita tak kita tak ada kita tak ada jenis kerahiban. Tak ada. Ha, jadi ini je okey. Nak hidup apa silakan. Nah dia tak mau. Kalau dia naik basikal aja. Pengikut dia mai dengan masjid, dengan apa dia naik basikal aja. Baru boleh dapat tiga calik. Ah, ha, apa rupa gitu. Baik. Ha, sama dengan padri tu. Sama dengan siam. Ha, duk dalam tu. Lepas tu dia duk tapak kalau orang tengok kan. Dekat gua Kek Lontong tu. Dekat Hidayah tu. Rapat setia baru tu. Rapat setia masuk sampai ke dalam. Dia ada gua dalam. Ada orang arkam duk buat. Tu. Kuih pau. Apa-apa. Sampai dalam. Ada geng-geng tu. Ha, dia jenis-jenis orang tu pelapis lah. Eh um, uh, maksudnya habis dia duduk dalam gua tu berbunyi tu kadang oh dia duduk menyanyi dalam saya ingat juga hantar anak Ia hidayah tu dia bunyi um dia, dia duduk apa ah dia duduk baca dia punya tu lepas tu dia nanti dia depa keluarlah ah keluar ni semua rambut pendek perempuan ke lelaki ke rambut pendek Berarti ikat betih ya, kasut kan, pakai kasut ikat betis macam samurai. Itu pengikat pelapis tu. Ha, lepas tu nanti bawa akan naik pula jadi tu lah. Pakai kuning tu. Ha, tu kira handai lah tu. Pakai yang tu lah. Naik juga kereta tapi dia pun naik kereta nampak macam kereta buruk-buruk ya. ha, tu dia punya tahap dia punya tu. Kita tak tak sampai tahap tu. Kita tak boleh. Kita kuasa mutlak Allah SWT. Lepas tu Nabi lah. Untuk tambahan beberapa perkara yang tak disebut oleh Allah dalam Quran, Nabi dah tambah-tambah-tambah. Tu saja. Lain pada tu tidak ada kuasa untuk dia nak menentukan halal haram. Baik. Tu Ta'ala kecam puak Yahudi ni. Ah kerana mereka meletakkan kuasa sepenuh halal harami kepada pendeta ataupun dia punya rahib dia. Okay, mana dalilnya? Iaitu surah At-Taubah, ittaqadu ahbarahum marhabanahum arbaba min dunillah wal masiih ibna maryam Wa ma umiru illa beriman! illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu wa orang kafir. mereka menjadikan pendeta dan ahli agama mereka sebagai pendidik selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mereka mempertahankan Al-Masih Ibnu Maryam. Sedangkan mereka tidak diperintahkan melainkan untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tak apalah, ambillah Nabi Isa jadi ha, apa ni tapi tak bolehlah ambil Isa sebagai Tuhan ataupun nak Isa sebagai anak Tuhan tak boleh dia Isa nabi dan rasul macam Rasulullah dahlah ha? patu mak dia Maryam cukuplah ha? tak boleh lah ambil Isa ni anak Tuhan Trinity dia panggil bukan Isa Tuhan patu malaikat nak ha, Allah taala anak dia uh, Isa Nabi Isa anak perempuan Allah Taala banati iaitu malaikat dah mana boleh itu kita punya keimanan Allah Subhanahu Taala tak ada anak Isa Tuhan jadikan dia gitu mak dia Maryam dah dia nabi dan rasul tu aja dia ambil jadi sebagai tuhan ha? tak betul ya nanti dia salib tu yang terkangkang dalam gereja aku tengok kan. tu so, tu dia kata itu Isa. Padahal bukan Isa tu. Dia faham macam tu. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan dia. Yang Allah maha suci Allah SWT dari apa yang mereka sekutukan. Baik. Peristiwa kedatangan Adi bin Hatim radhiyallahu an Kepada Nabi SAW. Dan ketika itu dia masih beragama Kristian. Dia ni Adi bin Hatim. Sebelum dia masuk Islam lah. Ha, dia mari jumpa Nabi. Dia Kristian. Sebelum memeluk Islam. Right. Apabila dia, yakni Adi bin Hatim, mendengar Nabi SAW membaca ayat yang tersebut. Ittaqadu ahbarahum tu. Dia atas tadi. Lalu dia berkata. Ya Rasulullah. Sesungguhnya mereka tidak menyembah padri. Dan pendeta itu. Ha, dia ni dia nak cari kebenaran tu bila dia dengar Nabi baca itu, dia beritahu kepada Rasulullah. Adi bin Hatim tanya Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah dia ni bukan sembah padri, tak sembah pun pendeta tu, tak sembah. Ha, dia tanya Nabi. Lantas Rasul SAW jawab. Nabi kata apa? Bala innahum haramu alaihim alhalal wa ahallu lahumul alharam. Fattaba'uhum fazalika ibadatuhum iyahum. Betul. Nabi kata, betul. Memang. Ha, bahkan kerana sesungguhnya mereka telah mengharamkan ke atas para pengikut mereka yang halal. Dan menghalalkan buat mereka yang haram. Lalu mereka mengikutinya. Yang demikian itulah penyembahan mereka. Tuan nampak aku. Dia faham bila Tuhan kata mereka menjadikan pendeta-pendeta ni sebagai Tuhan dia. Jadi Adi bin Hatim ni tanya Nabi. Dia tak Aku tak nampak pun dia sembah padri tu. Aku tak nampak. Tak nampak kata dia ambil, pergi jumpa padri dia sembah. Nabi kata betul. Memang dia tak sembah. Tetapi padri tu menghalalkan benda yang haram. Dan padri tu mengharamkan benda yang halal. Dia ambil. Dia jadikan sebagai panduan. Ha, ah, sama macam ibadat juga. Ha, gitu. Ibadat tak mesti sembah. Tak mesti. Jadi padri tu kata, oh benda ni padahal Allah Ta'ala halalkan. Padri itu kata, eh tak boleh, haram. Benda yang Allah Ta'ala haramkan, padri itu kata, halal. Semua pakai ikut. Ha, sama macam penyembahan. Sama je lah. Kan? Ha, itu yang maksud sembah. Ada berita Kak Adi bin Hatim. Sembah ni bukan mesti pergi sujud kat dia, tak mesti. Dia cakap apa, A eh, semua. Padahal bukan A, B. Semua percaya cakap dia. Padahal A, benda tu B, dia kata A. Semua percaya kat dia. Ha, itu panggil sembah dia. Patutnya tak boleh. Eh, tak boleh lah macam tu. Ha. Jadi, mereka anggap menyembah padri ni, seolah-olah pergi depan padri tu, sujud kat dia, sembah dia. Ha, seolah-olah gitu. Padahal Nabi kata, bukan macam tu. Sembah ni pun boleh berlaku apabila aa, <coughs> dia menghalalkan perkara yang Allah Ta'ala haramkan dan mengharamkan apa yang Allah Ta'ala halalkan. Ha. itu pun dikira sebagai penyembahan. Okay. Dalam riwayat yang lain dikatakan bahawa Nabi SAW memberikan penafsiran terhadap ayat tersebut dengan mengatakan ayat tadi itu. Ittakhudu abarahum tu. Amma innahum lam yakunu ya'budunahum. Walakin nahum kanu idha ahallu lahum syai'ah istahalluhu. Idha harramu alaihim syai'an harramuhu. Ada satu lagi hadis, Nabi kata memanglah mereka yakni kaum ahli kitab itu tidak menyembah padri dan pendeta mereka, dia tak sembah. Akan tetapi apabila padri dan pendeta mereka menghalalkan dan pendeta itu mengharamkan sesuatu kata mereka, mereka pun ikut mengharamkannya juga. Ha, sama macam sembah juga. Ha itu jelah. Dia sembah ni kan mesti sujud gitu. Sehinggalah sekarang penganut agama Kristian mendakwa bahawa Al-Masih iaitu Nabi Isa AS, telah memberi kuasa penuh untuk menghalalkan atau mengharamkan apa sahaja. Kan aa, dia pun faham sampai hari ini dah. Tu yang apa-apa masalah tepi gereja. Tanya. Gereja ni paderi ni dia tak boleh kahwin tu syarat dia. Ha, tak boleh dia kena duduk ah bujang gitulah. Ketika baginda SAW hendak naik ke langit, sesuka hati mereka, sebagaimana yang tersebut dalam Injil Matius 18, nisdah, Nisbah 18. Yang bermaksud kebenaran yang ada katakannya kepada kamu, segala yang kamu tegah di atas bumi, akan ditegah pula di langit. Segala apa yang kamu halalkan di bumi, akan menjadi halal pula di langit. Okey. Rasulullah dia sebelum pergi dia sebelum sampai ke Baitul Maqdis, dia singgah dekat ni dulu. Dia ada tiga tempat, dia berhenti dekat Taibah dulu. Taibah ni Yathrib. Ha, sebelum Nabi hijrah, dia Isra Mikraj tu, borak tu Jibril bawa dia pergi ke Yathrib. Ha, dia panggil Taibah masa tu. Ha, tapi nama dia Yathrib. Yathrib ni penyakit. Yathrib ni penyakit jadi bila nabi sampai tu yang yang sakit tu tu yang nabi tukar nama menjadi Madinah Al Munawarah bandar yang bercahaya ya trip ni tak apa, apa bagus nama dia so nabi transit situ nabi sembahyang dua rakaat a ha, jibril bagi tahulah pasal aku berhenti sini a ha, jibril bagi tahu sekian-sekian sekian. lepas tu terbang lagi berhenti dekat Tursaina Saint Catherine ha, apa ni tempat nabi Musa ha, terima Taurat. Ha, berhenti itu, buat dua rakaat. Ha, dia tanya Jibril, apa benda ni? Ah, ha, Jibril beritahu lah. Sekian, sekian, sekian. sekian. Okay. Terbang pula, pergi ke Baitul Laham. Ah, ha, sini ni. Tempat Nabi Isa lahir. Berhenti ke Baitul Laham. Semayang sunat, dua rakaat. Rasulullah tanya Jibril, ni apa benda ni? Ah, ha, ni sekian, sekian, sekian. sekian, sekian. Ha, lepas tu baru terbang ke Aqsa. Baru sampai di Palestin, ikat, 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 ikat. Semayang sunat, satu baru naik atas. Tiga tempat dia pergi ada tiga nabi, ha, dua nabi yang yang ni lah iaitu Nabi Musa dengan Nabi Isa. Ha tu naik eh, ha. naik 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 naik. Sampai kat Nabi Musa, turun tu yang ada satu tuduhan palsu. Orang Islam tuduh nabi ni pengecut. Ha dia tuduh nabi ni penakut bila Nabi Musa suruh naik <tongan> naik balik Pipotong uh, pi potong diskaun semayang Nabi Musa naik tu tanda Nabi Musa penakut ah uh, tanda Rasulullah penakut <tongan> dia tak gitu macam-macam manusia ni eh cari salah nabi ya. patutnya nabi tak payah naik lah kan dia besar nak naik pasal apa lagi ha. Uh, tapi kenapa nabi Rasulullah naik setelah diarahkan oleh Nabi Musa. Itu tanda Muhammad penakut. Kata dia mak. Ada tak nak kena mengena pun. Bila Nabi Musa kata gitu, berapa 50? Habis hang naik. Pasal apa Nabi Musa suruh naik? Pasal umat dia dia bagi tahu dah kat Rasulullah, umat aku gagah hebat. Tak boleh buat. Nah, umat aku gagah. Kuat pada umat kamu. Mak kamu sembang yang kuat kedai kopi. Tapi tak boleh pergi semayang tak lalu. Ambil naik. Itu dia naik tu. Secara rasionalnya, dia naik lah. Semayang ni dah dibuat oleh uh, apa Bani Israel pada zaman Nabi Musa AS. Dia dah buat lah. Tuhan dah dia bani try. Tak boleh buat. Tak lalu. Padahal besar kan. Kuat lah Bani Israel ni. Sebab tu nak lawan dengan Yahudi ni orang kena kering hati betul. Kan? hak kering hati ni orang Arab kan. Ya. Orang Melayu dia tak apa, hati ni tak kering sangat. Ha, orang Arab ya, tu yang angkat senjata perang sampai hari ni. Saiz saiz satu dan dari segi dalam dia memang memang mantap tu. Ya. Tu dia perang sungguh-sungguh. Orang Melayu dia tak, tak apa sangatlah. Habis kuat pun pasang meriam buluh tujuh lekor malam 27 leka tu je lah. Kata nak angkat senjata pergi, tak, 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 tak Paling tidak pun kita pergi jadi pengaman lah. Nak perang betul, -betul takut. Mereka ni kuat. Yahudi ni, saiz dia lawan dengan orang Arab. Baru dia ajak dia cara gitu. Tu yang Nabi naik tu. Turun naik, turun naik, turun naik. Pasti dia tahu tak boleh. Dia pun Nabi Musa suruh naik gitu. Tinggal berapa? Lima? Naik lagi? Mak kami tak lipat lah. Ya? Tapi okey dah -ha, tu. Naik ma, 3, kau naik lagi mau tinggal tiga, kau naik lagi lah. Kau Nabi Melayu mau naik lagi. Betul juga katanya kan? Betul juga. Ha, naik. Tinggal berapa? Musa kata. Tinggal tiga. Tiga pun tak boleh. Naik pula lah. Ha. Tu naik pula. Tinggal berapa? Apa boy, ah, boleh Ha, senang gitu. Kita <Intihte t -cakakan sea> semayang gitu ya. Hei... Orang manusia ni dia Nak tuduh Nabi macam-macam Tapi ada hikmah lah Kalau Allah Ta'ala tak potong kan 50 waktu oh, 50 waktu bagi dengan 24 jam Mau dalam 30 minit Satu waktu maulah lebih kurang 30 ke 40 minit satu waktu Sehari suntuk ha, Dia 50 waktu Bagi 24 jam ha, Lebih kurang 40 minit lah satu waktu bila nak pergi pasar tani, bila nak ngeteh di kopi-kopi saja. Tak ada, tak ada. Saya duduk, Allah, oh, Allah. azan pun lah. Pada ikat bila ada rumah, jangan keluar. Ah, keluar ah, azan. Hmm. Eh, di waktu pun gulik perin lah. Ambah lah. Manusia nak cari salah dia. Cari salah Nabi. Mana Nabi salah ni. Padahal Alhamdulillah, syukur. Nabi tolong naik. Dia perlu naik tu. Kalau tidak dia segan lah tu. Nabi dia turun tak jumpa Musa. Eh, dia, tak minta. Turun. Dia buat Musa. Musa tahan dia. Berapa. Dia tak dapat-dapat dia turun, turun je. Sebab dia memang minta. Nabi dia Tuhan bagi dia tak pernah petikai. Dia minta dia sampai di Madinah. Dia minta ubah kiblat Dengan menahan diri. Setiap bulan tiga, tiga hari. Itu dia buat. Masa dia sampai Madinah tu. Hari pertama sampai Madinah dan berikut seterusnya Nabi minta dua. Satu dia minta ubah kiblat, yang kedua dia minta dia buat menahan diri. Masa belum puasa lagi lah tapi dia menahan diri tiga hari tiap-tiap bulan. Puasalah kita sebut itu. Ha, tiap -tiap hari, tiap-tiap bulan dia buat tiga hari, tiga hari, tiga hari. Sampai setahun. Lepas tu tak ada apa turun. Masuk tahun kedua, 15 Syakban baru turun ubah kiblat daripada Masjid Al-Aqsa ke Masjid Masjidil Haram. Lepas tu penghujung Syakban turun pula kutiba alaikumus siam baru puasa. Baik. Puasa tu pun asal berapa puluh jam ah ha, ubah buat mansuh buat ini tinggal 12 jam lebih kurang kat kita. Kalau dia tak mansuhkan berapa tu 23 24 jam sehari puasa. Oh. Keluar lidah oh. Hmm. 12 jam pun keluar lidah sampai perut tunggu. Bila nak buka puasa ni tengok pukul 7 Atlant dan TV, dalam radio nak tunggu azan. Pak Mat songkok. Pak Mat songkok pula iklan bila nak azan ni. Eh? Ha gitu. Kalau sampai kalau kita duduk di Scandinavia negara-negara yang jenis sejuk ni, dia sampai pukul 10 malam baru dia buka puasa. Ha, kita tujuh dua puluh. Buka lah. Tujuh setengah lah ni kan. Ha, dia pun sampai pukul sepuluh malam, 11 malam baru buka. Pasal dia cuaca dia sejuk. Dia ekstra lagi empat jam, lima jam lagi. Oh, itu nak pegang cawan pun ketang lah. Minum. Pakai straw lah. Hmm. Alhamdulillah. Allah Ta'ala bagi Nabi akhir dengan syariat-syariat yang cukup mudah lah. Alhamdulillah dengan makanan-makanan yang banyak yang Allah Taala bagi dari segi kehalalannya itu banyak bagi. Tu pun orang petikai lagi. Baik. Itu cerita golongan uh, puak-puak uh, uh, Nasara ni. Al-Quranul Karim juga mengecam golongan musyrik. Ha, ini yang musyrikin yang menyungutu Allah. Yang berani mengharamkan atau menghalalkan sesuatu tanpa keizinan daripada Allah. Dia akan sebut nanti ada binatang-binatang daripada kalangan orang musyrik, orang jahiliah yang dia tak makan. Bahira, sa'ibah. Itu istilah-istilah binatang. Unta macam ni tak boleh makan. Unta macam ni tak boleh makan. Padahal tak ada ada satu hukum pun yang Tuhan turun tak boleh makan unta macam ni. Unta usia macam ni tak boleh. Unta usia macam ni tak boleh. Tak ada. Tapi dia pun buat, dia pun buat. Okey, macam ni tak boleh makan. Untuk tokong tak boleh makan. Untuk ni ha, dia reka, dia pun buat. Itu yang Tuhan kecam mereka ni. Kerana memandai-mandai. Perkara yang Allah Ta'ala bagi peluang ambil. Dia pandai-pandai tulis yang ni tak boleh, yang ni tak boleh. Usia macam ni tak boleh, umum macam ni. Mana ada Tuhan sebut begitu. Dia pandai-pandai. Patu firman Tuhan qul ara'aytum ma anzalallahu lakum minar rizqin faj'alnahum minhu haraman wa halalan qul Allahu azina lakum am 'ala Allah taftarun Katakanlah kepada kaum yang mengadakan sesuatu hukum saja dia bagi ada-adakan benda tak ada saja ada-ada benda cerita Rasulullah naik Isra Mikraj okey je tapi saja pergi cerita. Nabi penakut lah apa lah. Saja mereka. Hmm, padahal tak, tak pernah berlaku macam tu. Sudahkah kamu nampak baik buruknya sesuatu yang diturunkan Allah SWT untuk manfaat kamu itu? Sehingga dapat kamu jadikan sebahagian daripadanya haram dan sebahagian lagi halal. Katakanlah lagi kepada mereka, adakah Allah SWT izinkan bagi kamu? berbuat demikian atau kamu hanya mengada-ngadakan secara dusta terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kayani akan disebut depan nanti banyak lagi binatang-binatang yang diada-adakan oleh puak musyriki ni untuk tak boleh makan ni, tak boleh makan ni dan sebagainya. Tuhan tak pernah sebut, tapi mereka yang mengada-adakan, mereka cipta. Firman Tuhan wala taqulu liman tasifu al-sinatukumul kadiba adalah halal dan ini haram liiftaru ala allahi alkadiba innalladhina yaftaruna ala allahi alkadiba la yuflihun dan janganlah kamu berdusta dengan sebab apa yang disifatkan oleh lidah kamu ini halal dan ini haram untuk mengada-adakan sesuatu yang dusta terhadap Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya orang-orang yang berdusta terhadap Allah taala tidak akan berjaya okey dari keseluruhan ayat dan hadis yang dijelaskan ini, para fuqaha, fuqaha ni ulama-ulama fiqh -ulama lah. Ha. Para fuqaha Islam akan mengenal pasti secara yakin bahawa hanya Allah SWT saja yang mempunyai hak untuk menentukan mana yang halal dan mana yang haram di dalam kitabnya iaitu Al-Quran. Dan menerusi lisan Rasulnya iaitulah As-Sunnah. Okay bahawa tugas para ulama itu tidak lebih daripada menyampaikan hukum-hukum Allah SWT itu pada perkara yang dihalalkan dan di mana yang diharamkan. Itu ya tugas dia. Tuhan kata tak boleh makan maitah bangkai. Okey, Nabi datang, Nabi kecualikan dua lah. Bagi peluang dua bangkai boleh makan. Satu bangkai belalang dan satu lagi bangkai ikan. Nah, bolehlah. Pasal yang ni bang kali susah pada pandangan Nabi. Nak makan ikan secara hidup bang kali susah. Ha, tak apa. Dah mati pun boleh makan. Alhamdulillah. Kalau oh, tidak tuan-tuan nak makan ikan temenung nak kena hidup. Ha, macam mana nak makan ikan temenung kena hidup? aku nak pergi ke laut nah, tuan. Nak pergi ke laut macam mana? Tak pergi ke laut tak mengaji. Pergi ke laut lagi tak tuan. Hmm. Tak taklah bagi kat Nabi. Nabi kita tak apa. Aku kecualikan dua ni. Belalang ni tak apa lah. Jangan jumpa. Tapi ada lah. Kalau tuan-tuan pergi mana-mana. Boleh makan belalang ni. <coughs> uh, goreng lah. Goreng ke apa. Tak beli lah. Ha, lepas tu dia bagi ikan. Yang main kat kita di pasar malam. Pasar tani. Lota semua tu. Mati beberapa hari lah. Tu pagi bangkai. Ha, tapi kena buang elok-elok lah. Buang perut. Cuci elok-elok apa semua boleh makan. Allah Rabbi. Orang pergi tangkap ikan hidup-hidup kan. Pergi mengai sungai. Pergi menjala pergi apa. Bukan boleh tahan lama ikan tu pun. Dia pergi menjala malam. Esok pagi baru nak balik. Dah mati dah. Boleh makan. Tak ada masalah. Alhamdulillah. Tidak jenuh. Nak makan kari kepala ikan merah tu nak kena hidup. <laughs> Hak mati pun kepala 70 ringgit. Hak mati. <coughs> dah bangkai dah ikan merah tu. Jelah lah bukan? Pun RM70, RM80. Kalau duduk hidup lagi, mahu RM100 lebih. So, suama mahu tangkap ni. Kata aneh tu. Mahu tangkap ikan merah, kasi dia hidup payah. Sekarang ikan sudah tangkap hidupnya, mesti mahamnya RM200. RM200 contoh lah. Ha? Hmm. Rujuh pun rasa nak terbalik beli. Hmm. Alhamdulillah. Alhamdulillah ha, ha tu. Lepas tu Nabi kata, tak, tak, apa ini? Tuhan kata tak boleh makan walah <coughs> ma khinzir. Okey tak apa. Tak boleh makan walah ma khinzir. Apa juga binatang pada dia tak boleh. Tak boleh tolak sebelah. Hmm. Atau Nabi tambah lagi. Tak boleh makan, tak boleh pegang anjing, ibu galaza. Tak boleh makan rimau kerana dia bertaring bertaring ber, kuat. <coughs> dia makan menerekam. Tak boleh. Ini semua jenis binatang. Dia sebut satu je eh, dah Ciri-ciri binatang yang jenis makan menerkam. Dia ada taring yang tajam, yang kuat. Macam kucing tu. Ha, lepas tu makan tu. Ha, ni semua tak boleh. Ha? kategori ke lah. Tak, Nabi nak sebut satu ha, oh, rimau, singa, apa juga lah. Kucing semua. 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 Ha, Okey, yang ni boleh, yang ni tak boleh. Ha. Tapi akhir-akhir ni banyak binatang yang tak jelas. Ha, tu yang ada nampak macam boleh makan. Ha, tapi tengok dalam tu, tak apa nak boleh. Ha, okay. Tapi ada boleh. Ha, jatuh. Tengok musang. Oh. Boleh makan musang. Okey. Buat masak lemak. apa Buat rendang musang. Wow. Makan dengan. Uh, <tik> dengan lemang. <tik> musang. Ah ha, itu jelah. Apa tu? Ah ha, itu ijma ulama dan ah uh, ijma ulama dan kias. Ya. Kias tu dia tengok keadaan. Ada tak zaman hari ni dengan zaman Nabi yang lebih kurang persamaan dari segi ainlak dia, dari segi sebab dia. Ada tak? Kuri. Kalau ada apa elak dia yang Nabi kata boleh, maka ini pun boleh. Saya ambil contoh Contoh paling mudah, dadah contoh kan? Dadah yang eh, tak ada sama Nabi. Tak ada ni. Mopin, horin, pil kuda, pil daga, pil apa. Eh tak ada. Eh tak ada benda tu. Tapi sekarang ni macam mana kita nak hukum dia tak boleh? Ah, ha, kita nak hukum dia apa? Macam mana boleh? Ha, so kita terpaksa kias pada zaman Nabi. Satu benda yang elatnya meng menghilangkan kewarasan akal. Arak lah. Itu je lah. Zaman Nabi Arak dah. Okey, yang ni bila minum, dia menghilangkan kewarasan akal. Yang ni tak minum, eh, ini telan. Bila telannya, apa oh, ni telan, pil kuda kan? Pil kuda, pil apa-apa, pil binatang apa lagi. Jadi hilang kewarasan akal dia. Okey, oleh kerana agak dia minum tu, elak je kerana menghilangkan kewarasan akal, maka binatang-binatang ni semua ni juga tak boleh kerana dia menghilangkan kewarasan akal. Oleh kerana arak itu haram dengan sebab hilang kewarasan akal, maka dadah juga dikira haram kerana menghilangkan kewarasan akal. Itu saja. Tak, kandang, takkan air, takkan air tak ada campur apa-apa, tak ada masalah. Ha. Tak campur apa saja nak minum. Ayat ketum. Tak ada masalah apa. Tapi sekarang tak boleh. Ha. Dia jadi salah. lah Yang salah tu dia campur ubat nyamuk. Ah, ha, buat nyamuk, ubat apa macam-macam. Dia pun buat gegat lah, ubat apa. Dia kena datang tu, dia pening lah. Kalau dia kena dia saja tak penin. Ha, kalau kena daun ketum saja rebuh lek dua minum, okey. Dia segar. Dia macam 100 plus tu. Dia bagi bagi sihat. Dia hebat pada 100 plus lagi. Kalau kita nak travel jauh-jauh tengah-tengah hari lagi. Ha. Kena secawan ni, sampai Australia pun boleh bawa kereta. Ha. Bukan sampai Singapura. Nak try eh? Tapi hari ni salah benda tu. Tak boleh. Salah tu bukan set down tu. Salah tu kerana dia buat proses tak betul. Itu je lah. itu je lah. So kita kias lah. Ha, kalau benda ni tak boleh. Tak boleh. Ada ada ghoror dia contohnya. Ada ada tipu-tipu dia. Ha, sama kalau ni ada tipu-tipu dia. Ada. Maka tak boleh lah. Ha, kias itu. Pasal banyak benda yang tak ada zaman Nabi wujud hari ni. Tak ada zaman Nabi. banyak wujud ni saham. Hmm. Saham mana ada zaman Nabi berusaha saham Mekah? Ha, tak ada. Tapi macam mana kita nak hukum saham tu boleh ke tak? Oh. Ha. Kita nak masuk melabur ni, untung ni duk cakap untung tinggi, untung tinggi. Macam mana kita nak buat? Tuan, <coughs> kena tengok dia punya Invest dia adalah sistem muamalah Nabi tunjuk. Nak tengok invest dia di mana, dia labur. Tengok dia di mana, prospek dia apa semua-semua. Okey. Pasal bila kita masuk, bila kita masuk duit, Kita masuk RM10,000, dia labur tu persoalan dia. Kalau dia labur di macam tabu haji, uh, uh, dia, <coughs> apa, plantation, benda-benda uh, yang tak ada untung banyak, tapi boleh lah tahan. Okey lah. Ya? takut dia labur di empat nombor ekor Magnum ini semua untuk pelaburan yang untung. Ah banyak orang pergi situ. jadi kita dapat dia punya untung dia daripada yang haram. Jadi kita makan. Ah Dia, dia, tak kira. Dia janji benda yang kita masuk pada satu syarikat A dah contohnya. Syarikat pelaburan A. Dan kita tahu dia melabur, dia invest duit kita tu pada tempat yang tak tak, tak elok. Walaupun kita invest sikit. Kita tahu lah tak elok tapi aku nak ambil lah. Adalah untung sikit. Sikit dia. Tapi sikit tu pun sumber dia tak betul. Atau pulang lah kat dia. Okey. Satu syarikat A, dia invest tempat yang halal. Macam uh, kelapa sawit, plantation apa semua kan. Tempat tu. Tapi dia boleh bagi ketinggi, uh, keuntungan yang tinggi. Tak, itu tu nak lah kat dia. Kita bagi lah duit dia. So dia invest duit kita. Di tempat-tempat yang yang kita tahu bersih dia punya tu dia. Dah. Lepas tu bila dia untung, kami untung tahun ni kami bagi banyak sikit. Kita pulang lah kat dia. Mungkin kat dia ni ambil sikit. Dia bagi dekat pelabur lebih banyak untuk menarik pelabur ke arah ke dia. Terpulang ada, ya? terpulang ada. Ya? Terpulang ke syarikat tu. Kalau saya ada buka syarikat pelaburan, tuan-tuan masuk, okey, tahun ni aku nak bagi pelanggan untung sikit lah. bagi lebih sikit. tak apa, walaupun aku ada rugi sikit, tapi tak apa. Yang penting pelanggan dapat untung besar. Bagi, terpulang lah. Belakang ni pening lah. <tulah> terpulang kat dia. Janji dia keluarkan berapa peratus Kita dapat Betul ya Nak kena tanya hmm. Kita nak tanya dia je lah Ok sekarang ni uh, You punya korporasi ni apa -apa -apa Ke mana pergi Dia pun beritahu ni, ni, ni. Dan Tabu haji lah tabu tabu dia bagi beritahu, ah, ini, pelaburan dia, kelapa sawit, ha apa tu, aset harta tanah di negara apa. Okey. So, tak ada masalah. Okey. Macam KWSP ya. KWSP pun dia invest, dia bagi dia pecah dua lah ni. Satu konvensional, satu patuh syariah. Ha, yang patuh syariah, dia bagi cara patuh syariah. Dia ada dia punya komiti dah. Buat dia untuk bincang macam mana supaya mendapat keuntungan dilaburkan patuh syariah. tapi keuntungan sikitlah. Ya maklumlah patuh syariah ni. Dia labur tempat-tempat yang macam ni. Ya. Ha, tak patut syariah ni. Arak judi memang genting highland. Menyacak dia punya tu dia. Tak apa. Sikit tapi bersih. Ya. Itu yang terbaik. <coughs> Baik. Itu ha, kita pakai kias. Lepas tu, satu lagi kita pakai ijma' ulama' Kata sepakat ulama'. Apa ulama' bincang dalam tu. Yang perbagai isu yang ada dalam hari ni. Baik. Jadi sumber dua sini iaitu Quran dan Sunnah. Dan uh, ulama hanya dia sampaikan perkara yang telah diulas oleh Nabi dalam Sunnah dan sebagainya. Itu saja. Dia pun tak tokok tambah. Kecuali ada perubahan baru apa. Dia gantung pada hukum tu lah. Ha, apa yang telah sedia ada, dia hukum je lah. Dia tak ada nak buat baru hukum, tak ada. Kata Tuhan, وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ Sesungguhnya Allah SWT telah menerangkan satu persatu kepada kamu apa yang diharamkan atasnya, diharamkannya atas kamu. Okey, Bukanlah tugas para ulama itu membuat undang-undang agama tetap kepada manusia dalam hal yang boleh, yang dibolehkan atau apa yang telah atau yang tidak dibolehkan. Benda tu dah ada dah sebenarnya undang-undang tu. Kita nak buat lah. Kan? Benda ada. Mencuri, potong tangan. Contoh saya buat yang paling mudah. Okay. Macam mana kita nak buat dalam suasana hari ini? Ha, nah, benda ada. Asas dah ada. Semua asyik. Okay. Cuma kita terpaksa ubah suai sikit. Okay. Kalau hari ini kau curi dulu, berapa nilai ni untuk kita nak potong tangan bila dia curi? Berapa nilai? Kau dulu berapa dirham je? Zaman Nabi. Hari ini dia tak boleh nak pakai zaman Nabi punya nilai. Ni dia. Pasal hari ini suasana ber, berubah. Okey. Kena naiklah. lah. Mungkin lima ratus. Isap dia. Mungkin seribu. Hancuri seribu ke atas saja. Baru potong. Ha, macam tu. Benda ada lah. Asas tu ada. Lepas tu nak tambah-tambah lagi yang dia buat. Perubahan. Kalau dulu GRO ni dapat tangkap bayar seribu lima ratus Jadi dia tak heran. Dia pun tak takut. Okey sekarang ni kita nak buat orang undang-undang hak baru. Dapat tangkap dia dua puluh ribu. Kena bayar. Seorang. Ha, takut lah. Itu yang hak tak ada dalam. Tapi kita tambah suai kerana nak mengangkat martabat mahkamah syariah ni. Jangan condemn mahkamah syariah ni. Ha, itu yang kita buat tu. Dapat tangkap melacur contoh Islam main duduk tempat kerja-kerja tempat yang macam tu. Ini dia. Ha, denda dia. Oh dulu seribu lima eh. Senyum Tokai tu hempas. Berapa ribu nak angkat. Ekstra Keep the change. Pasal terlalu 1200. Dapat nak anak-anak orang kita kerja di night club dan sebagainya. Salah ikut. Ha, jadi dia tak heran. Berapa kena? Tiga orang. Tiga orang, enam ribu Okey. Saya sedekahlah 7,000. tujuh ribu. Ha, memang dia dapat tuan-tuan. Pasal dia tak heran. Okey. Sekarang ni kita nak kena naik dua puluh ribu. Kalau tiga orang, tak pening dia ha, Baru dia pandang wow, Jangan main mu ah, Jangan main dia nak apa, silap hukum, kita pukul. Rotan. Ha, dia pukul, kita rotan. Sampai ni, ni kategori dia, rotan. Kata, adalah pakai undang-undang lah. Buat ni cerita, ha, bagi mudah dia. Gitu. Tapi semua ni, duk lawan nak bagi masuk. Itu yang buang tu. Buang, buang. Tinggal dua je lah. Lain habis. Dimasuhkan, selesai. So nak buat undang-undang apa? Ha, dah apa? Ha, dulu je curi kalau pergi beli nombor, salah. Tapi taklah tinggi dia punya ni lah. Ha. Ha, tapi nak kenakan beli nombor ya, tu dia dia punya hukuman dia. Ha, takut lah. Ha. Ada ha, ni apa nak nyatakan? Ni saya nak beli nombor ni. Ha, apa kita lagi nak beli nombor? Pasal? undang-undang tak ada tak kuat. Jadi tercemarnya orang oh, Islam gitu. Ha tu naik ya. Tu contoh saya buatlah. Ada pakai undang-undang lagi yang depa buat. Pandailah depa buat. Ha tu tugas ulama. Benda dah ada ditambah buat bagi cantik dan bagi kemas lagi supaya orang menghormati undang-undang agama Allah Taala. Kata Katakan orang menghormati mahkamah persekutuan mahkamah ni tapi mahkamah syariah pun perlu dihormati. Dari segi dari, dari, segi grade kerja semua dah upgrade dah. Hakim ni sama macam hakim mahkamah biasa. Dia punya ada status dia lah dengan tuan gaji dengan apa. Nak pertahankan mahkamah syariah tu, undang-undang dia tu. Supaya orang menghormati mahkamah syariah. Jangan main-main. Ha, nah, Tak apa lah. Kita nak cakap macam mana. Tak ada bukti. dia suruh member dia pergi beli. itu dia lah tanggung kita. Kita sekadar dia pergi beli, salah tangkap habis tu. Tapi dia suruh orang lain beli, tak boleh cakap apa lah. Kadang-kadang pakai topi dah Tugas kita buat. Meskipun mereka itu memegang kepimpinan umat dan boleh beristihad, mereka seringkali mengelak dan mengelakkan fatwa-fatwa agama. Okay. Kebiasaannya, mereka lebih suka menunding jari kepada orang lain dari diri mereka sendiri. Dalam masalah fatwa itu, kerana mereka bimbang akan terjatuh ke dalam perkara yang salah. Apabila menghalalkan perkara yang haram atau mengharamkan perkara yang halal. Yang akhir-akhir ini -akhir nampak mufti, mufti Pua Pinang tu nampak um, bersuara sikit lah isi apa isu apa tu. <tuh> Senyaplah dulu isu Tok T tu. Itu Nina Liza tu dia nak buat konsert sebelum Ramadan. Ha, lepas tu Mufti Perpinan tegaklah dia. Tangguh sejak tangguh. Lepas raya baru buat. Ha, ni nak Ramadan. Kita orang Islam Ramadan. Ha, nak buat juga kami saya nak kutip untuk Palestin. Kata apa nama benda tu? Tok Tik Tok Tik Tok Tik. Lepas panggil Tok Tik dia. Ha dia kata dia nak buat juga konsert pasal dia nak kutip derma untuk Palestin. Betul. Tapi nanti lepas ha dia tak faham tangguh dengan ha Datuk Mufti kata tangguh lepas raya. saya nak buat juga pasal nak derma Palestin. Betul lah. Lepas raya dah. Ha gitu. Dia buat tu kerana dia nak kutip derma. Tak apa. Ha, nak kutip derma plastik ke tak apa. Tapi nantilah ni nak nak puasa ni. Hormat bulan Rejab. Orang duk doa kan. Allah apa benda kan. Rejab dia Syakban. Kan Rejab lepas tu minta Syakban. Apa balighna Ramadan. Ha, nak rebut keluar ni. Tapi nampak senyap bila Datuk Mufti tu malih kot dia sembang. Dia bercakap nak buat juga. Mari pula seorang lagi awang tu. Apa kenama awang serong tu awi-awi. Ha. Kata ni kami cari rezeki macam ni. Betul. Nanti ya lepas raya esok hang lompat sampai jatuh telung hang pun tak apa. Ha. Gitu. buat saya jadi mufti sakit apa ni? Ha. Cakap tak faham. Hang faham tak tangguh dengan tak buat. Ha. Dia reti sikit. Oh, dia orang lain boleh buat. Pula kali dia pun boring. Bukan boring lah dia pun. Orang alim macam tu. Lawan dengan orang bodoh macam ni. Tak sudah. Alas kali dia minta maaf. Minta maaf lah. Okey pulang kamu. Jadi susah. Kau <tongan> dengan saya kenal lah. Kamu boleh faham tak? Tangguh dengan tak kerti. jangan bodoh. gitu. <tongan> jangan tak kerti tapi senyap nampak. Senyak. tak buat kot. Tak buat. Ha, lepas raya kot. Tak apa. Lepas raya hang buat lah. Ha, menyanyi jangan balik. Hang balik siap. Hang. Ha, gitu. <laughs> Kau saya jadi muftilah. lah. Ha, nampak lepas raya. Hang balik berhenti lah ya, siap. Bang. Ha. Menyanyi sampai mampu. Nampak ada gitu. Kalau saya mufti ya. Patut dia tak hentik mufti pun. Ha. Hai, ya Allah. Ha, dulu lain. Dulu orang ni yang lain. Sama arwah Pak Mentua kan. Sama sore dia. Dia mesti berpinang dia. Dia lembut. Ha, lepas tu orang pun tak banyak. Nak buat konser. apa jadi slow ya dia. Okey je. Ya, tak ada masalah. Ha, ha, yang ni akhir ni macam-macam nak buat. Ha, buat yang nu. Buat yang ni. E Entahlah. May Allah Alhamdulillah. Mai pula awi tu ni ni rezeki kami. Tahulah rezeki hang, tapi nanti lah sat. Habis Ramadan ah. Hampa dua ni aku ikat dalam dewan jangan berhenti. Ha. Allah Rabbi ya Tuhan Baik kemudian Imam Syafi'i Meriwayatkan dalam kitabnya Al-Um Daripada Qadi Abu Yusuf Sahabat imam Abu Hanifah bahawa aku lihat ramai para guru ketika kita Itu semua cerita, insyaAllah sama lagi nanti dengan prinsip yang ketiga pula. Wallahual. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين